wahai Allah, aku perasan aku ni hidup ni tak pernah susah pun. Padahal 60 tahun susah. Dengan sakit, dengan miskin, dengan malang apa semua, cuma di Islam, ahli syurga. Dia kata, aku tak pernah kenal erti susah, wahai Allah. Tak pernah kenal erti susah. Hang susah seumur hidup hang. Cuma hang baik, hang orang baik. Hang hamba Allah yang baik, hang umat Nabi yang baik. Kamu ayah yang baik, anak yang baik, kamu suami yang baik. Tetapi celupan satu saat di dalam syurga membuatkan dia lupa. Celupan satu saat dalam syurga membuatkan dia lupa. Nak abang apa tuan-tuan? Tuan-tuan boleh fikir hadis ni, tuan-tuan boleh fikir sendiri bila saya sebut, boleh fikir, tuan-tuan perempuan boleh bayang sungguh betapa nikmat syurga itu tidak boleh dibandingkan, tidak boleh ditandingi oleh nikmat dunia.